meningkat pengeluaran dan ekspor kereta. Selain dari itu, kerajaan mempunyai dasar untuk menggalakkan pengeluaran kenderaan yang menggunakan tenaga elektrik. Penting kepada tenaga yang sedang mengurangkan pelepasan pencemaran. Bersih, menjimatkan dan selamat telah dilaksanakan untuk meliputi setiap sektor dalam pengeluaran. Akibatnya, industri pembuatan kenderaan elektrik berkembang pesat. Pada masa ini, terdapat kem kereta dari China dan Jepun telah datang untuk melabur dan mempunyai rancangan untuk mengeluarkan bateri kenderaan elektrik di Thailand.